Setiap orang akan melalui pelbagai tahap aspirasi, hala tuju dan matlamat yang berbeza di sepanjang kehidupan. Sama ada anda seorang wanita muda yang baru memulakan kerjaya, wanita yang baru bergelar sebagai ibu atau seorang wanita yang telah matang. Setiap wanita memainkan peranan yang berbeza dalam setiap peringkat kehidupan mereka. PRUBSN memahami cabaran anda dan yang lebih penting, kami prihatin akan keperluan anda tanpa mengira peringkat kehidupan. Memperkenalkan PRUBSN Anggun, pelan perlindungan yang diperlukan bagi setiap wanita pada setiap peringkat hidup. Apakah manfaat yang ditawarkan oleh PRUBSN Anggun? Pelan ini menawarkan manfaat kematian dan manfaat hilang upaya kekal dan menyeluruh, TPD, yang membayar 100% daripada jumlah pelindungan asas dan jumlah nilai tunai. Pelan ini eksklusif untuk wanita yang menawarkan pelindungan menyeluruh penyakit khusus wanita, pelindungan karsinoma in situ wanita, kanser wanita dan SLE dengan komplikasi buah pinggang yang teruk untuk menyokong perjalanan pemulihan anda. Apabila anda didiagnosis dengan kanser wanita atau SLE dengan komplikasi buah pinggang yang teruk, 100% daripada jumlah pelindungan asas dan jumlah nilai tunai akan dibayar sekaligus. Sekiranya anda didiagnosis dengan karsinoma in situ wanita, 50% daripada jumlah pelindungan asas akan dibayar sekaligus. Jumlah pelindungan asas akan dikurangkan sebanyak jumlah tuntutan tersebut. Namun begitu, dengan ciri-ciri bounce back, jumlah pelindungan anda akan kembali kepada 100% jumlah pelindungan asas selepas 6 bulan dari tarikh diagnosis karsinoma in situ jika tiada perkara buruk yang berlaku dalam tempoh tersebut. Dengan manfaat penjagaan wanita, 30% daripada jumlah pelindungan asas akan dibayar sekiranya anda memerlukan pembedahan atau prosedur perubatan disebabkan oleh kanser, karsinoma in situ, kemalangan dan keadaan perubatan lain yang dilindungi seperti pembedahan lumpektomi payudara atau mastektomi, pembedahan pembentukan semula payudara dan pembedahan pembuangan organ reproduktif wanita. Manfaat penjagaan mental juga ditawarkan di bawah pelan ini. Anda boleh menjaga diri dengan menguruskan kesihatan mental anda dengan manfaat penjagaan mental yang akan membayar balik sehingga 10% daripada jumlah pelindungan asas atau maksimum RM5,000 untuk kos rawatan psikiatri pesakit luar apabila anda memerlukannya. Selain daripada pelbagai perlindungan yang diberikan, pelan ini juga menawarkan ganjaran dan bantuan tunai. Anda layak mendapatkan ganjaran dan bantuan tunai di bawah manfaat peringkat hidup untuk peristiwa kehidupan yang penting sehingga 9% daripada jumlah pelindungan asas. Pelan ini juga menawarkan bayaran tempoh matang. Apabila sijil telah matang, anda akan menerima jumlah nilai tunai sijil anda. PRUBSN Anggun juga menawarkan manfaat Mom Care. Sekiranya anda berfikir untuk memulakan keluarga dalam masa terdekat dan atau menjadi ibu, Mom Care merupakan suatu pilihan yang anda tidak boleh tinggalkan. Ia dilengkapi dengan manfaat penjagaan kehamilan di mana 100% daripada jumlah pelindungan rider akan dibayar apabila ibu mengalami komplikasi kehamilan yang dilindungi. Ia juga merangkumi manfaat penjagaan kesuburan di mana sehingga 40% daripada jumlah pelindungan rider atau maksimum RM10,000 akan dibayar balik untuk rawatan kesuburan ketika diperlukan. Mom Care juga menawarkan manfaat penjagaan bayi di mana 100% daripada jumlah pelindungan rider dibayar untuk anak yang didiagnosis dengan penyakit congenital sejak lahir. Selain daripada manfaat-manfaat asas PRUBSN Anggun dan Mom Care, terdapat juga beberapa manfaat rider pilihan lain yang disediakan untuk anda. Cancer Protector merupakan rider yang menawarkan perlindungan yang meluas untuk kanser dan kanser tahap awal. Takaful Saver merupakan rider yang menyediakan potensi pelaburan dengan 7 pilihan jenis pelaburan dana yang bersesuaian dengan risiko yang anda pilih. Ihsan merupakan rider yang membolehkan anda untuk meluaskan bantuan kepada masyarakat dengan membantu keluarga miskin dan miskin tegar yang layak untuk dilindungi dengan perlindungan takaful keluarga asas. PRUBSN Anggun merupakan pelan yang sangat lengkap, komprehensif dan fleksibel. Namun, ia juga mampu dimiliki oleh setiap wanita dari serendah RM50 sebulan. Dengan pelbagai ciri yang fleksibel, anda boleh membuat pilihan mengikut keperluan dan kesesuaian anda. Di antaranya, anda boleh memilih amount perlindungan sehingga RM500,000, tempoh perlindungan dan juga sertakan manfaat-manfaat pilihan rider.
jadi, marilah langgan pelan ini bersama-sama untuk mendapatkan penyelesaian terbaik kepada diri sendiri dan menghulurkan bantuan kepada wanita yang memerlukannya. Hubungi ejen takaful kami hari ini untuk rundingan percuma.